Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, bersama dalam pembelajaran adab balaghah, di mana kita akan fokus pada al-ahwal pada setiap zaman. Asrul jahili, ahwal ijtimaiyah, situasi masyarakat. Asrul Islam, ahwal diniyah, situasi agama. Asrul Umawi, ahwal siyasiyah, situasi politik. Asrul Abbasi, ahwal thaqafiyah, situasi budaya atau ilmu pengetahuan. Asrul Hadis, ahwal thaqafiyah wa ijtimaiyah, situasi budaya dan masyarakat. Yang pertama, asrul jahili, fokusnya pada ahwal ijtimaiyah, situasi masyarakat. Bagaimana keadaan masyarakat zaman jahili? Yang pertama, jahilan nas bi'aqidah Ibrahim alaihissalam. Manusia jahil dengan akidah Ibrahim alaihissalam. Akidah Ibrahim ialah akidah yang menjadikan Allah sebagai Tuhan. Namun masyarakat jahili mereka ingkar. Mereka menyembah berhala dan sebagainya. Seterusnya, isi yang kedua, akhlakun karimah mithlu as-sidqu. Mereka mempunyai akhlak yang mulia, contohnya as-sidqu, berkata benar. Atau contoh lain, al-wafa, setia. Ihtiram al-jar, menghormati jiran dan sebagainya. Mereka juga melakukan adatun dhamimah, adat-adat yang keji, contohnya wa'dul banat, menanam anak perempuan secara hidup. Bila lahirnya bayi perempuan, maka menjadi satu kehinaan pada zaman jahili. Baik, selesai zaman jahili. Seterusnya kita ke zaman Islam, di mana fokusnya adalah situasi agama, keadaan agama. Apa yang berlaku? Hayatul Arab qabla al-Islam tamla'u bil hurub. Kehidupan orang Arab sebelum Islam penuh dengan pertelingkahan ataupun peperangan. Mereka bertelingkah di antara satu sama lain sebelum Islam. Terusnya apa yang berlaku? Ja'al Islam li tathhir asy-syirik wa ibadatul asnam. Datangnya Islam untuk membersihkan syirik dan sembahan berhala. Maka Islam datang membersihkan kesyirikan dan sembahan berhala kepada menyembah Allah Subhanahu wa taala. Yang terakhir, nazal al-Quran liyakunu mastaran fi hayatihim al-yawmiyah. Turunnya Al-Quran sebagai sumber dalam kehidupan harian. Al-Quran yakunu mastaran fi hayatihim al-yawmiyah. Selesai zaman Islam, kita bergerak ke zaman Umawi, di mana zaman Umawi terlintas di fikiran kita berlakunya krisis politik. Yang pertama, ittasa'at daulah Islamiyah bil futuhat fi fatratin qasirah. Ittasa'at luas negara Islam dengan pembukaan dalam masa yang singkat. Berlaku peluasan wilayah di Konstantinopel, India, Andalus, Asia Tengah. Yang kedua, zaharat ahzab siyasiyah tanaza'an alal hukm. Muncul ahzab, parti politik tanaza'at, berebut untuk menjadi kerajaan. Banyak parti politik yang muncul. Ini adalah contoh parti politik di Malaysia. Tetapi zaman Umawi, parti yang lainlah. Banyak parti muncul pada zaman Umawi, masing-masing berebut untuk menjadi. Yang terakhir, da'ufa al-Umayyah min kasrati naza'at al-ahzab. Lemahnya Umayyah dengan sebab kasrah, banyak naza'at, pertelingkahan, banyak perebutan parti politik, masing-masing nak berebut kursi, maka lemahlah Umayyah ketika itu. Baik, selesai zaman Umawi. Seterusnya kita ke zaman Abbasi, di mana zaman Abbasi ini fokusnya pada ahwal thaqafiyah, keadaan budaya atau ilmu pengetahuan. Zaman Abbasi zaman yang gemilang, di mana syaja'al khulafa harakatul ilmiyah. Syaja'ah memberi sokongan ataupun dorongan, pemimpin memberi sokongan terhadap harakah ilmiah, gerakan. Aktiviti ilmu yang dijalankan mendapat sokongan daripada pemimpin. Yang kedua, zadat atharwah al-ilmiyah an tariq harakat terjemah. Bertambah ilmu melalui penterjemahan. Banyak ilmu diterjemahkan, antaranya ilmu tib, ilmu perubatan, ilmu handasah, ilmu kejuruteraan. Dan yang ketiga, ta'assasat madaris al-fiqhiyah, tertubuhnya aliran fiqh. Aliran fiqh yang dikenali, aliran Imam Syafi'i, lahir pada zaman Abbasi. Juga aliran Imam Maliki, Imam Hanafi lahir pada zaman Abbasi. Zaman Abbasi. Seterusnya, kita ke zaman hadis. Zaman hadis, halah thaqafiyah. Keadaan pengetahuan ataupun budaya pada zaman moden, bi'atsat ilmiah, kebangkitan ilmu. Jadi ilmu berkembang pada zaman moden, banyak sekolah ditubuhkan dan juga pelajar antaranya dihantar ke Perancis untuk belajar bahasa asing. Dan harakat terjemah, ya, ada pada zaman Abbasi, diteruskan pada zaman moden.
Tiba'ah, percetakan. Buku-buku dicetak. Antara percetakan yang mencetak bahasa Arab yang pertama ialah di Itali. Perkara ini memberi sumbangan terhadap perkembangan budaya pengetahuan pada zaman moden. Juga keadaan masyarakat berlaku intasyara al-fasad, berlaku tersebarnya kerosakan. Okay, selesai zaman hadis, maka berakhirlah al-ahwal di mana ijtimaiyah asrul jahili, diniyah asrul Islam, siasiyah asrul Umawi, thaqafiyah asrul Abbasi, thaqafiyah wa ijtimaiyah asrul hadis. Sekian saja, sehingga bertemu lagi.